Selamat datang semua. Hari ini kita nak kupas sikit pasal konsep pengurusan. Topik ni luas sebenarnya tapi kita fokus kat sekolah ya. Guna bahan dari Open University Malaysia. Pernah tak anda terfikir? Apa eh fungsi pengurus kalau pekerja dah boleh buat kerja sendiri? Menarik kan soalan ni? Jom kita explore. Ya, soalan yang menarik tu. Pengurusan ni pada asasnya ikut Kragner. Ia proses bekerja dengan orang lain. Melalui orang lain juga Tujuannya Nak capai objektif organisasi Lebih-lebih lagi Dalam dunia yang selalu berubah ni Sumber pula terhad Jadi ia bukan setakat sains Ada seninya juga Kenapa anda imbangkan? Oh faham Kiranya macam Kalau doktor atau peguam Dia buat kerja dia tu sendiri kan Tapi hmm. pengurus ni lain sikit Dia tak buat kerja tu secara langsung Tapi dia macam uh, Membolehkan orang lain buat kerja tu Betul tu macam pengurus kilang kasut, dia mungkin tak reti pun jahit kasut tu. Mungkin tak. Tapi tugas dia pastikan semua bahagian mesin ke, orang ke, bahan mentah ke berjalan lancar supaya kasut tu siap ikut target. Macam tu ke? Tepat sekali. Dan nak pastikan semua tu berjalan lancar, ada empat proses utama. Selalu orang guna akronim POLC. POLC? Pernah dengar tu? Apa dia POLC tu? P tu untuk perancangan, O untuk penyusunan, L tu kepimpinan dan C Pengawalan. Ini macam tiang seri pengurusan lah. Okey, P-O-L-C. Kita mula dengan P dulu, perancangan. Apa yang dibuat masa ni? Perancangan ni fasa kita letak maklumat, nak capai apa. Lepas tu, fikir strategi besar ni macam mana, kemudian baru pecahkan jadi plan-plan kecil yang lebih detail. Supaya semua aktiviti tu selaras, tak lari dari maklumat besar tadi. Macam buat blueprint lah. Okey, dah ada blueprint. Lepas tu, O, penyusunan. Ini pasal susun atur sumber ke? Ha, ah, betul. Penyusunan ni kita tentukan kerja apa kena buat. Siapa patut buat kerja tu? Lepas tu macam mana nak kumpulkan kerja-kerja yang sama ikut jabatan ke, pasukan ke? Termasuk juga tentukan siapa lapor kat siapa, struktur hierarki tu. Dan lagi satu, kat peringkat mana keputusan penting patut dibuat. Faham, faham. Lepas susun, datang pula L kepimpinan. Ini mesti bukan setakat bagi arahan je kan? Eh, jauh lagi kompleks dari itu. Kepimpinan ni pasal people skill, pasal manusia. Macam mana nak bagi semangat kat staff, nak motivasi diorang, lepas tu nak arahkan aktiviti diorang tu cara mana paling efektif. Termasuk pilih saluran komunikasi yang betul dan paling penting kalau ada konflik macam mana nak selesaikan. Dia macam jantung yang pam darah dalam organisasi itu. Wah, penting betul tu. Okey, dan yang terakhir si pengawalan. Macam mana nak pastikan kita on track ni? Ah, inilah fungsi pengawalan. Kita kena pantau apa yang dah jadi, prestasi sebenar bandingkan dengan apa yang kita rancang dalam P tadi. Kalau ada lari sikit okey lagi, tapi kalau lari jauh sangat dari target kena cepat-cepat buat pembetulan supaya tak terus hanyut. Jelas sekarang rangka kerja POLC ni memang nampak logik. Jadi macam mana kita nak kaitkan dengan pengurusan kat sekolah? pengetua mesti guna benda ni kan semestinya tanggungjawab pengetua tu banyak tapi POLC ni memang diguna pakai dua bidang utama kat sekolah yang sangat jelas guna POLC ni ialah pengurusan kurikulum pengajaran dan pembelajaran itulah dan satu lagi pengurusan kokurikulum okey kita tengok kurikulum dulu macam mana POLC jalan kat situ okey untuk kurikulum pengetua kena buat perancangan P Contohnya macam mana sukatan pelajaran nak dihabiskan dalam setahun. Lepas tu, penyusunan. Oh, kena susun jadual waktu, bagi guru ikut subjek, sediakan bahan bantu mengajar, sumber-sumber lain. Kepimpinan L pula nampak bila pengetua bagi galakkan kat guru suruh cuba cara mengajar baru, guna teknologi, dia kena pastikan kualiti PNP tu. Dan akhir sekali, pengawalan C. Ini masa pantau kemajuan pelajar, Tengok keputusan ujian, peperiksaan. Kalau ada apa-apa yang kurang, kena cari jalan perbaiki. Jadi nak pastikan core bisnes sekolah tu, iaitu belajar mengajar berjalan lancar lah kiranya. Betul. Habis tu macam mana pula dengan core curriculum? Sukan, kelab semua tu? Sama juga ke? Prinsip dia sama je. Kena ada perancangan P, aktiviti apa nak buat tahun ni, berapa bajet dia, apa sasaran kita. Lepas tu penyusunan O, siapa guru penasihat, macam mana nak bagi pelajar ikut unit, bila nak buat aktiviti. Kepimpinan L tu penting, nak tarik minat pelajar dan guru supaya aktif join dan juga pastikan semua aktiviti selamat ikut peraturan. Pengawalan C pula, tengok rekod kedatangan, pencapaian dalam pertandingan, penggunaan duit co-curriculum tu, semua ni kena ikut dasar kementerian dan minat pelajar juga. Guru jadi fasilitator penting kat sini jelas jelas. Jadi kesimpulannya, tak kiralah kat mana pun, pengurusan ni memang seni dan sains untuk capai matlamat guna orang lain dan ia berpusing ikut kitaran POLC tu, rancang, susun, pimpin, kawal. Ya, yeah, betul tu. Dan kenapa penting untuk anda faham proses ni? Sebab ia tunjukkan macam mana satu organisasi, contohnya sekolah, bekerja keras nak capai matlamat dia walaupun kadang-kadang sumber tak banyak tapi kena cekap dan efektif kena pandai susun atur dan guna apa yang ada sebaik mungkin. Hmm, betul. Okey, sebagai penutup, ni ada satu soalan untuk anda fikirkan lepas ni ya. Kita dah tengok POLC dalam urus kurikulum dan kokurikulum kat sekolah. Cuba fikir, ada tak cara lain, cara yang lebih kreatif nak guna prinsip pengurusan ni contohnya untuk bina hubungan yang lagi kuat antara sekolah dengan pihak luar? Macam ibu bapa, komuniti uh, setempat atau NGO demi kebaikan pendidikan anak anak kita bersama. Apa pendangan anda? Fikir-fikirkan ya.